Hai guys, hari ni aku ada dekat IOI City Mall Putrajaya dekat Level 3. Aku sekarang ni berhadapan kedai Yonex. Jom aku bawa apa yang baru dekat sini. Ada clearance sale. Ini semua bawah RM60. Banyak pilihan. Antara dia macam ni, macam ni. Untuk racket, kita ada banyak version. Start daripada beginner, intermediate, pro player pun kita ada. Okay, tadi kita dah tengok racket kan? Jom kita tengok string pula. Macam-macam pilihan. Start daripada Aerosonic Ultimax BG80. Okay, grip kita dah restock. Macam-macam color ada. Kita ada towel, overgrip, macam-macam. Kita juga ada service string racket dalam masa 1 jam lah. Tapi 1 jam tu untuk racket yang baru saja. Kalau terlalu banyak racket, kita akan susun ikut queue. Tadi kita dah bagi baju, racket, tali, grip dan sebagainya. Tak ada benda ni tak jadi juga. Takkan nak bawa kosong betul. Siapa-siapa yang beli Nano Flash 1000, korang nak pairkan dengan cantik lagi. Ni, start daripada tournament bag, team bag, backpack, semua ada. Nak pergi mana tu? Tak habis lagi. Ada satu benda lagi nak bagi tahu. Kita ada kasut badminton, kasut jogging dan kasut tenis. Okay, kita ada kasut yang terbaru keluar ni, Eclipse Z. Lelaki, perempuan dan siapa yang kaki lebar tu boleh try yang white punya. Satu-satunya white Eclipse ini. Eh, mana bang? Okay, kita ada lagi satu kedai di Pro Shop, tingkat 4. Jom ikut aku. Sekarang ni kita ada di Level 4 ni, kita ada Bismash Pro Shop. Kat sini kita ada brand Leaning, Apex, Fleet dan mesti kena ada Yonex juga. Bagi korang yang main badminton di Court IOI City Mall Putrajaya, korang boleh dapatkan barangan badminton di Bismash Pro Shop. Okay, see you guys.